Hey, did you patch your this one? I got this one. You will wash yourself. Ni lindu ni kau uji ni selamat. Oh, ocus main sebelah kau ke ini? Oh, tak nak, tak nak. Minum air takut air tu keluar balik. Eh, Cico ada. Tunggu Aira je. Aira balik sikit lagi. Aira pergi makan kuah tempoyak sama orang.